Okey, soalan nombor 13, soalan SPM 2008, paper 2, question number 2. Rajah 2 menunjukkan lengkung bagi fungsi kuadratik fx negatif x kuasa 2 tambah dengan kx tolak dengan 5. So, diagram 2 shows the curve of a quadratic function fx equal to negative x square plus kx minus 5. Lengkung itu mempunyai titik maksimum pada B2P. Okey, ada titik maksimum, titik maksimum. So, the curve has a maximum point at B, koordinat dia 2P. Dan memotong paksi fx pada titik A and intercepts the fx axis point at point A. Okey. So, soalannya apa ya? Soalan A, nyatakan koordinat A. Koordinat A ni kan intercept. So, dia adalah nilai C ataupun dia punya fx intercept. So, the answer based on kita punya equation ni ialah negative 5 tu adalah C dia. Jadi, itulah koordinat untuk A, iaitu untuk koordinat Y dulu kan. Jadi, kita kata yang A tu mestilah bila dia Y intercept, maksudnya dia punya X dia ialah kosong dan dia punya nilai Y dia akan jadi C, iaitu negative 5. Okay, itu soalan A. State the coordinates of A. So, A itu ialah kosong negatif 5. Soalan B, dengan menggunakan kaedah penyempurnaan kuasa 2, cari nilai K dan nilai P. By using the method of completing the square, find the value of K and P. Okey, kita gunalah completing the square sebab bila kita dapat dia punya bentuk vertex tu, bila kita dapat bentuk vertex, kita dapat kaitkan dengan titik maksimum kan? Sebab bentuk vertex tu boleh kita nampak dia punya titik maksimum dia. Okey, jom kita buat completing the square. So, ni untuk soalan B eh. Soalan B, fx sama dengan negatif x kuasa 2 tambah dengan kx tolak dengan 5. Okay, meaning that cikgu kena faktorkan dulu. So, cikgu keluarkan negatif x kuasa 2 tolak dengan kx tambahkan dengan 5. And then, baru cikgu mula faktorkan dia kat dalam dia. X kuasa 2 tolak dengan kx tambahkan dengan negatif k per dengan 2 kuasa 2 tolakkan dengan negatif k per dengan 2 kuasa 2 tambahkan dengan 5. Okay, and then bracket. Dan baru kita dapat jawapan dia kat sini. Kita dapat X tolakkan dengan K per dengan 2 kuasa 2. Kemudian kita selesaikan yang sebelah sana. Kita dapat negatif. Negatif K squared dapat K squared. So, 5. 2 pula. 2 squared pula akan dapat 4. So, negatif K kuasa 2 per dengan 4 tambahkan dengan 5. Okay, siap eh. Ni untuk dia punya completing the square dulu. Okay. Oh, cikgu lupa pula. Cikgu nak kena darabkan dekat depan tu. Kat depan tu ada negatif kan? So, kat sini sepatutnya kena ada kurungan besar. Ni kurungan yang besar. Oleh sebab itu, jawapan dia akan jadi negatif X tolak dengan K per dengan 2 kuasa 2. Kemudian dia akan jadi tambahkan dengan K kuasa 2 per dengan 4 tolakkan dengan 5. Alright, done. Jadi, dengan menggunakan kaedah penyempurnaan kuasa 2, cari nilai K dan nilai P. Find the value of K and P. Kita mulakan dengan yang paling senang dulu, iaitu yang K per 2 ni. Kan? K per 2 ni senang. So, K per 2 ni sepatutnya sama dengan, K per 2 ni sama dengan 2. Iaitu dia punya y-intercept. Iaitu yang dia punya axis of symmetry ni. Ataupun nilai x untuk titik maksimum. So, kita boleh kata yang K per 2 sama dengan 2. Jadi, K itu ialah 4 lah. So, K itu 4. Siap dah? Bila K itu 4, baru kita dapat cari nilai P. Nilai P tu ialah yang belakang ni. Nilai P tu ialah nilai Y, koordinat Y untuk titik maksimum. Jadi kita boleh kata yang ni nilai K. So maksudnya K kuasa 2, K kuasa 2 per dengan 4 tolak dengan 5. Itu adalah dia punya nilai nilai maksimum. Nilai maksimum dia akan jadi P kan? So ni sama dengan P. Disebabkan K kuasa 2 tu, K tu ialah 4. Jadi 4 kuasa 2 per dengan 4 tolakkan dengan 5 sama dengan P. So kita guna kalkulator je lah. P, 4 kuasa 2 dapat 16, 16 bahagi dengan 4 dapat 4, 4 tolak dengan 5 dapat negatif 1. So, jawapan untuk P itulah negatif 1. So, K ialah 4, P negatif 1. Okay, itu soalan B. Okay, seterusnya kita buat soalan C. Tentukan julat nilai X jika fx, fungsi fx tu lebih besar atau sama dengan negatif 5. Jadi, kita boleh kata yang fungsi fx tadi, soalan C lah. Fungsi fx tu kan, kita dah dapat nilai k dengan nilai p. So, kita ganti je lah. So, kita dapat negatif x kuasa 2. Tambahkan dengan k. K tadi ialah 4. Kx tolakkan dengan 5. So, maksudnya cikgu datangnya daripada yang original tu. Cumanya cikgu gantikan dia punya k tu jadi 4. So, bila cikgu gantikan k tu jadi 4. Okay, now sekarang cikgu nak cari nilai
Julat X kalau fx tu lebih besar atau sama dengan negatif 5. Jadi cikgu boleh cakap lah negatif x kuasa 2 tambah dengan 4x tolak dengan 5 lebih besar atau sama dengan kosong. Okay? Eh bukan sama dengan kosong, sama dengan apa ni? Sama dengan negatif 5 kan? Kat sini. Okay, semula. Okay, negatif x kuasa 2 tambah dengan 4x tolak dengan 5 lebih besar atau sama dengan negatif 5. Sebab dia cakap kat sini lebih besar daripada negatif 5. Kemudian cikgu akan jadikan dia bentuk am. So kat sini dapat potong-potong lebih besar daripada kosong. Okey, jadi kita faktorkan yang kat depan ni, yang kat sebelah kiri ni, kita dapat negatif x. Kemudian kat sini x kuasa 2 tu akan jadi x sajalah. Negatif x darab dengan x dapat negatif x kuasa 2. Kemudian tolakkan dengan 4. Okey, lebih greater ataupun sama dengan kosong. Jadi rujukan dia ialah x itu ialah negatif x sama dengan kosong. Jadi x itu ialah kosong. Ni rujukan pertama. Yang kedua pula x sama dengan 4 lah. Jadi kita buat kat sini kosong dan juga 4. Now dia punya graf dia bentuk masam, bentuk N. So cikgu buat macam ni. Kemudian dia kata lebih besar daripada atau sama dengan kosong. So kawasan ke atas. Oleh sebab itu nilai X itu mestilah lebih kecil atau sama dengan 4 tapi lebih besar atau sama dengan kosong. Itu julat nilai X. Di mana dia punya fungsi FX tu lebih besar atau sama dengan negatif 5. Okay, siap? Ini soalan kertas 2 jadi panjang sedikit. Walaupun dia soalan ni panjang, tapi sebenarnya kalau kita tengok bahagikan dia A, B dan C soalan tu, dia tidaklah susah. Cuma soalan B je soalan yang agak baru untuk kita. Sebelum ni kita tak pernah buat pun yang macam B tu. Dari segi dia punya penyempurnaan kuasa 2 kita dah memang buat. Bentuk vertex memang kita buat. Cumanya kita tak buat yang ada huruf. Macam kat sini kita ada huruf K. Huruf K, kat sini ada huruf K. So mungkin kamu tak biasa bila kita guna huruf K. Tapi bila cikgu buat teknik ni, cikgu just lamba je. Cikgu buat je, dia punya nilai K tu jadi sebagai negatif K nanti. So, cikgu buat je negatif K tu bahagi dengan 2, kuasa 2. Cikgu guna teknik yang sama je lah. So, jangan takut. Dalam matematik memang kita selalu guna huruf. Jadi, bila kita dah biasa guna huruf, kita tak takut pun, kita selamba je kita buat. Okay, alright. Itu sahaja soalan nombor 12 ni. Soalan nombor 12? Tak, soalan nombor 13. Okay, selamat mencuba. Take care. Bye-bye.